cari lokasi yang baru. Terima kasih. Terima kasih. Tanyaan seterusnya saya ingin menjemput yang berhormat Puan Nurul Izzah, Minti Anwar, Pematang PAU. Terima kasih, Atuk Speaker. Soalan saya yang keenam. Sila Menteri Sumber Manusia atau Timalanya menjawab. Tiga minit. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nak mulakan dengan uh, dua ayat Quran. Allahumma sholatu nafjim kaburah maktan aindallah ya antakuluh ma la tafulu amat besar kebenciannya di sisi Allah sekiranya kamu memperkatakan sesuatu yang kamu tidak melakukannya. Inna Allahayyibul ladzina yukatilu na fi sabilihi safan ka annahum bunyanun marsus sesungguhnya Allah amat mengasihi orang-orang yang berperang berjihad untuk membela agamanya dalam barisan yang teratur rapi seolah-olah mereka sebuah bangunan yang tersusun kukuh lazim. Alhamdulillah Terima uh, kasih kepada uh, Datuk Timbalan yang dipertua dan terima kasih kepada uh, Yang Berhormat Pematang Poh yang membangkitkan soalan uh, dua soalan yang disentuh di sini, yang pertamanya uh, berkenaan dengan status tentang kajian terperinci berkenaan dengan uh, gaji minima yang dilaksanakan oleh kerajaan pada ketika ini yang keduanya rojokkan oleh yang berhormat-hormat tampuh berkenaan dengan uh, sistem yang diamalkan uh, sistem gaji ataupun serah hidup di Luxembourg dan juga Australia dua negara yang menjadi referen kepada yang berhormat di segi uh, kejayaan sistem uh, gaji di dua negara tersebut saya akan merangkumkan jawapan ini. Saya mula menyentuh dengan soalan yang pertama, dan saya akan terus kepada soalan yang kedua. Saya rangkumkanlah jawapan ini. Jadi alhamdulillah kajian tentang gaji minimum yang telah dijalankan oleh Jatangkosa Teknikal Perundingan Gaji Negara ataupun JTPGN, iaitu Jatangkosa yang ditubuhkan di bawah Majlis Perundingan Gaji Negara (MPGN). Jadi kajian ini memberi impak pelaksanaan gaji minima secara berkala, dijalankan selaras dengan Seksyen 2501 Akta Majlis Perundingan Gaji Negara 2011 iaitu Akta 732, di mana memperuntukkan kajian terhadap Perintah Gaji Minimum ini perlu dilaksanakan sekurang-kurangnya sekali dalam setiap dua tahun. Jadi melalui kajian ini ataupun dapatan ini, kita turut menjalankan di bawah Seksyen 25-3 Akta 732 bagi menilai impak ataupun nilai keberkesanan Perintah Gaji Minimum bagi memberi implikasinya terhadap pembangunan sosial dan ekonomi negara. Dalam melaksanakan kajian semula perintah gaji minimum ini, dalam tahun 2020, usaha-usaha yang telah diambil adalah membangunkan borang kaji selidik dan menganalisis data yang diperolehi bagi mendapat perincian berkaitan kesan langsung PGM 2020 kepada majikan dan juga pekerja, seterusnya mengadakan sesi rundingan awam melibatkan persatuan majikan dan juga majikan, kesatuan sekerja dan juga pekerja, Badan-badan bukan kerajaan seperti non-government organisation, NGO dan juga orang-orang awam bagi mendapatkan pandangan awam berkaitan kesan PGM 2020. Dan yang seterusnya, kita juga daripada dapatan ini membuat analisa dan kajian terhadap data-data sosial ekonomi negara semasa. Sehingga 1 September 2021, Kementerian Semua Manusia melalui Majlis Perundingan Gaji Negara telah melaksanakan usaha-usaha berikut. Yang pertamanya, menjalankan enam sesi libat urus iaitu fokus group discussion mengikut zon dengan dihadiri oleh 209 persatuan majikan yang juga majikan dan juga 93 kesatuan sekerja dan empat badan NGO. Dapatan daripada keberangkalian ini ataupun probability ini akan dibentangkan di suku di suku keempat ataupun fourth quarter 2021. Maknanya ujung tahun inilah dan akan dilaksanakan pada 2022. Mengedarkan borang kaji selidik kepada sampel kajian yang ditetapkan iaitu 1996 responden. Majikan mana 1996 majikan dan juga 1996 responden pekerja dan melaksanakan kajian persepsi orang awam mengenai Perintah Gaji Minimum 2020 melalui portal yang disediakan oleh Kementerian Semua Manusia. Jumlah responden ialah 239 yang terdiri daripada 177 orang pekerja iaitu 74.2%, 25 majikan 10.5% dan juga 37 responden lain pencari kerja dan orang awam yang mana bersamaan dengan 15.7%. Unsur-unsur lain yang kita kenal pasti iaitu unsur-unsur eksploitasi daripada employers juga kita melihat daripada sudut ini selain daripada uh, perkara-perkara yang dah telah disebutkan tadi. Jadi JTP GN ini sedang memperhalusi menganalisa semua dapatan yang diperolehi. Laporan dapatan kajian ini akan dibentang dan dibahaskan di peringkat majlis perundingan gaji negara sebelum disyorkan dan dipertimbangkan untuk persetujuan kerajaan melalui kabinet tuan yang dipretua kementerian juga mengambil maklum ke atas cadangan untuk memperkenalkan gaji sara hidup yang diamalkan di negara Luxembourg ni sambung pada soalan yang kedua baik saya nak teruskan dengan cepat iaitu negara Luxembourg dan juga Australia Memandangkan Malaysia sedang mengorak langkah ke arah menjadi sebuah negara berpendapatan tinggi, gaji boleh menjadi salah satu instrumen yang berpotensi untuk menambah baik dasar ke arah itu. Namun, penting bagi Malaysia untuk mengatasi cabaran pertumbuhan produktiviti yang sederhana dan berusaha untuk mewujudkan pekerjaan yang berproduktiviti tinggi serta bergaji tinggi melihat kepada keadaan semasa iaitu faktor ekonomi, faktor uh, politik dan juga faktor pelaburan yang boleh merangsang kepada kita mengurangkan kadar pengangguran. Jumlah penduduk apabila kita melihat perbandingan ini dengan dengan negara Luxembourg dan Australia, kadar perata gaji di Luxembourg dan Australia adalah lebih tinggi. Hampir dua kali ganda dengan kadar perata gaji di Malaysia. Walau bagaimanapun, jumlah penduduk Luxembourg jauh lebih rendah 0.63 juta penduduk daripada bilangan penduduk di Malaysia iaitu 32.7 juta penduduk menyebabkan KDNK per kapita di Luxembourg lebih tinggi iaitu 107.458.000 USD berbanding KDNK per kapita di Malaysia iaitu 11.637 USD. Timbalan menteri jawapan tu panjang sangat. Ya. ya. Tak saya nak itu kenal sebut. sebab okay. Dia, kita bagi sekit 3 lagi, minit lagi. Dia. Hmm. jadi kita nak setuh juga sebab kita banding dengan Luxembourg. saya minta sikit 1 lah, minit iaitu satu, satu minit kadar inflasi kan di Lazemberg 0.82% dan di Australia 0.87% adalah lebih tinggi berbanding dengan kadar inflasi di Malaysia, kita kena melihat selain daripada kita melihat kebaikan kita kena melihat kesan sistem ekonomi, sistem pelaburan sistem politik mereka jadi setakat itu sajalah Uh, sebab walaupun ada panjang lagi sebab saya menjauh tambahan soalan lagi. Ini. Ini. Terima kasih. Baik, Pudanya terima kasih. Sila Perdana Bau salam tambahan. 30 saat. Terima kasih eh uh, speaker. Terima kasih Yang Berhormat uh, Timbalan Menteri Atas saya hargai jawapan dan usaha hanya pada saya bila kita tunggu sampai suku keempat 2021 amat lewat sekali memandangkan semalam Perdana Menteri sendiri umum jawapan ya 580,000 isi rumah M40 yang jatuh ke kategori B40 akibat pandemik maka perlunya diambil kira peningkatan paras pendapatan garis kemiskinan daripada kadar sedia ada ini selari dengan dapatan kami yang kami buat di Permatang Pauh untuk menunjukkan bahawa sama juga dengan peningkatan paras pendapatan garis kemiskinan dia kena selari dengan pengenalan gaji minima yang lebih bermakna sehubungan itu adakah yang berhormat Timbalan Menteri akan mempercepatkan proses ini kerana saya fikir tidak ada mana-mana ahli parlimen dalam Dewan yang akan menolak usaha untuk mempertingkatkan kebajikan dan saya rujuk Luxembourg itu bukan apa. Kalau kita nak menuju ke penanda aras yang terbaik, sebaiknya kita lihatlah mungkin pengenalan gaji, sara hidup yang memadai untuk pekerja. Yang terakhir adalah rungutan daripada MTUC. Mereka merupakan kesatuan sekerja yang mendengar keluhan pekerja di bawah, mohon agar diberikan ruang menerusi jawatan kuasa yang ada, memandangkan majlis penasihat tripartit dahulunya tidak lagi di, di, apa, di, dipanggil oleh kementerian, tapi perlu ada penglibatan lebih aktif. Saya pohon jawapan. Terima kasih. Teruskir. Terima kasih. Sila Menteri, Timbalan Menteri satu minit Terima kasih Yang Berhormat Matampau Dua benda yang disentuh Iaitu pertama berkenaan dengan uh, Pendapatan uh, Garis gaji minimum yang Dibangkitkan iaitu kajian kerana lambat Alhamdulillah Memang setiap Suku Setiap suku pertama, kedua, ketiga dia ada kajian Cuma untuk suku yang keempat ini End of this year Will be table up to the dengan izin to the cabinet. Jadi kita tak boleh nak umum sekarang lah. Yang ke suku pertama, suku kedua, suku dah ada. Jadi walau macam mana pun, kita mengambil kira sebelum kita uh, membuat satu uh, conclusion ataupun uh, kesimpulan dalam suku terakhir ini, suku keempat yang terakhir, kita ada beberapa kriteria yang kita ambil kira. Yang pertamanya kriteria asas, iaitu menggunakan dua ek indikator ekonomi yang digunakan pakai bagi kita mengukur pendapatan garis kemiskinan iaitu PGK ataupun poverty line income dengan izin gaji penengah iaitu kemampuan ataupun median wage kemampuan majikan untuk membayar gaji PGK adalah sebagai indikator bagi menentukan keperluan asas pekerja serta keluarga pekerja dan gaji penengah sebagai indikator keupayaan majikan membayar gaji. Jadi kita mengambil masa yang tertentu. Kalau setakat Pematangpur dia satu apa ni area yang kecil, tapi kita mengambil semua keseluruhan semenanjung daripada Perlis ke Johor dan juga daripada Sabah dan Sarawak untuk kita menjadikan sampling average bagi kita membuat satu pelarasan. Dan kriteria seterusnya. Jadi kita melihat juga keupayaan majikan untuk membayar gaji. Uh, kita tengok kepada keadaan ini indikator NKT yang diambil kira dalam penetapan kadar gaji minimum adalah perubahan indeks harga pengguna begitu juga kita mengambil kira juga GDP negara ini sebagai consumer price index yang kita ukur pertumbuhan produktiviti buruh dan juga kadar pengangguran ini perkara-perkara yang menyebabkan kita menjadi satu asas bagaimana kita membuat kajian dalam kita nak menentukan uh, garis panduan Terutamanya pendapatan garis kemiskinan yang minima Sebelum sama ada mereka boleh terus atau tidak Life ataupun livelihood mereka dalam kehidupan seterusnya Jadi itu yang keduanya berkenaan dengan uh, tripartite Sebenarnya kita dah ada dua kali pertemuan saya tahu MTUC pun baru selesai pemilihan Mereka ada pemilihan jadi berlaku pertukaran dan kita dah ada pertemuan dengan mereka tapi pertemuan kita walaupun dua kali tetapi dia conclude keputusan kalau setiap, setiap bulan kita buat pertemuan pun tak ada tak ada conclusion jadi tak guna juga jadi sekarang ini kita sedang bila kita table kita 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 selesai masalah uh, apa ni kajian yang kita buat untuk quarter yang keempat nanti jadi kita akan panggil dan kita akan perbincang balik keadaan ketika kita apatah lagi kita sedang menghadapi pandemik Covid-19 yang mana kesan kepada pekerjaan memang pekerja-pekerja sangat-sangat uh, drastik yang kita rasa. Jadi sekian terima kasih. Terima kasih Tuan Menteri. Saya telah mas, bagi masa terlalu panjang, saya nak teruskan kepada soalan jawab, -jawab seterusnya. Soalan saya, tambahan yang Ya, betul. singkat, tapi dah, dah, terlalu, dah terlalu panjang masa so, saya telah bagi terlalu dua, panjang. Dua, yang kedua ni saya ada sikit saja. Okey, sikit saya 30, terima kasih. 30 saat. Yang yeah. dipertua, saya nak tanya mengenai penguatkuasaan gaji minima. Kerana uh, ada ramai di antara uh, rakyat uh, komplain. Katakan uh, gaji mereka dengan sengaja atau kerana pandemik telah dikurangkan dari uh, dasar gaji minima. Jadi apakah penguatkuasaan uh, oleh kementerian supaya isu ini tidak di, di menjadi masalah besar. Yang kedua adalah MTUC. Yang berhormat, saya hairan. Yang berhormat kata telah berjumpa mereka dua kali. Saya baru jumpa dia uh, mereka minggu dulu. Mereka katakan tidak ada perjumpaan NL National Labour Advisory Council langsung. Jadi siapa yang cakap benar atau tidak benar? You kena, dan, dan dalam hal you ini. You kena tanya. No, you kena tanya MTC. Sekejap, dia saya tanya dia. saya floor, jawab. You hold floor. on, hold on, young man. Hold ha. on, hold on. Eh, number number two, perlu ingat bila yang berhormat jawab katakan, oh kalau ada meeting bulan-bulan tidak berhasil. Not true. Semasa kita uh, merajui kerajaan tiap-tiap bulan ada supaya there's check and balance memberi suara kepada MTC, memberi suara kepada pekerja, memberi suara kepada majikan. Ini perlu dikaitkan. Jangan kerana kita malas dan sebagainya tidak mengadakan mesyuarat. Terima kasih. Kalau banyak. you Kina. buat setiap bulan dengan MTUC tak ada masalah. Kami sekarang tak ada masalah sebab kita masih lagi menghadapi pandemik COVID-19. Banyak benda kita Online. nak... Online. Okey? So, kalau you dah bertemu dengan MTC tiap-tiap bulan, saya ingat tak ada masalah Kami teruskan apa yang you telah selesaikan Masa you jadi uh, menteri kementerian semua manusia Jadi sekarang kita sedang continue Masalah Maknanya tak ada selesai Sekarang tu ada masalah sebab pendang ada Jadi Ini masa saya Nak bertengkar dengan saya Di luar pun boleh No problem Saya tak benarkan siapa bercakap tadi Tanpa kebenaran saya Jangan mencelah tanpa kebenaran uh, speaker Tolong jadi kita sedang mengkaji living wish untuk semua sektor yang perlu kita jalankan insyaallah apa yang dibangkitkan itu saja untuk kita panaskan keadaan. tapi sebenarnya benda ni sedang berjalan insyaallah terima kasih terima kasih timbalan menteri